Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Haziq dan sebelah kanan saya Danish. Kami akan menceritakan tentang CU3 dan CU4 tarian Jermakan Ayumu. Danish akan menerangkan tentang CU3 tarian Jermakan Ayumu. Bagi CU3, untuk tarian Jermakan Ayumu ini ialah tarian ini ialah tarian kreasi Melayu yang diinspirasikan daripada pergerakan Borea. CU4 tarian Jermakan Ayumu pula, kami menggunakan salah satu cara untuk rekonstruksi tarian ini dengan merujuk video daripada YouTube. Kemudian kami mengolah semula tarian ini dan menambahkan beberapa gerak-gerak daripada koreografi yang telah kami rekonstruksi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Khairi, Nil Zafir, Kasih, Akhil, Jacqueline dan Mia. Kami adalah perantis CJ Kemahiran Malaysia Tahap 2 Jenis Seni Remaja Tari. Pada hari ini kami akan menerangkan tentang tempo, beat dan rhythm. So tempo ni ada 3 jenis, iaitu tempo pertama ialah lahai, tempo kedua ialah sederhana, tempo ketiga ialah laju. Selain itu, tempo ialah ketua bagi rhythm dan beat. Dan jika tiada tempo, rhythm dan beat tidak akan jadi. Sekarang kami akan menerangkan tentang beat. Beat adalah ketukan seperti 1, 2, 3 dan 4 yang didengari ketika memasang muzik. Contohnya 7, 8. Sekarang saya dan Mia akan menceritakan tentang rhythm. Rhythm adalah irama dan rentak yang bercorak. Rhythm mempunyai beat dan tempo. Jika tiada beat dan tempo, makalah ia bukanlah dipanggil rhythm. Selain daripada yang diberitahu oleh kawan saya Jacqueline, rhythm ni dia sangat berguna especially when it comes to choreographer and dancer. Tapi dia bukan hanya choreographer dan penari saja, dia dalam kesemua bidang. Sebagai contoh, mereka iaitu perantis CJ Kemahiran Malaysia Tahap 3, diorang ajar kita orang, contoh jauh tapi dekat. Diorang tak ajar kita orang 1, 2, 3, 4. Sebab diorang tahu kalau diorang pakai rhythm, nanti pergerakan kita orang akan serentak dan lebih cantik. So saya akan beri lagi satu contoh. Sekian, terima kasih. Yeah.
Demikianlah tadi penilaian akhir prestasi CJ Kemahiran Malaysia.